Ahli Yang Berhormat, bilangan kes perceraian bagi golongan bukan Islam di seluruh Malaysia yang difailkan bagi tempoh bulan Mac 2020 sehingga Ogos 2021 adalah sebanyak 10,346 kes. Dan daripada jumlah ini, Negeri Selangor mencatatkan bilangan kes yang tertinggi iaitu sebanyak 3,160 kes. Diikuti Kuala Lumpur sebanyak 2,893 kes dan juga Perak sebanyak 1,209 kes. Perincian mengikut negeri adalah seperti berikut: Kedah 76 kes, Perak 1,209 kes, Perlis 41, Pahang 386, Melaka 449, Johor 1,197, Negeri Sembilan 861, Kelantan 45, Terengganu 29 dan jumlah itu adalah 10,346. Manakala bagi kes permohonan cerai yang difailkan di Mahkamah Syariah seluruh Malaysia sejak Mac 2020 sehingga Ogos 2021 untuk golongan beragama Islam yang dijana melalui sistem e-syariah adalah sebanyak 66,440 kes keseluruhan. Dan daripada jumlah ini, Negeri Selangor mencatatkan daftar kes permohonan cerai tertinggi iaitu sebanyak 12,479 kes. Diikuti Negeri Johor 7,558 kes dan Kedah sebanyak 5,985 kes. Perincian mengikut negeri adalah seperti berikut, iaitu Kelantan 5,982, Melaka 2,402, Negeri Sembilan 3,473, Pahang 5,058, Perak 5,921, Perlis 1,081, Pulau Pinang 2,978, Sabah 4,010, Sarawak 5,61, Terengganu 5,098, Wilayah Persekutuan 3,854. Namun begitu, Tuan Yang Pertua, statistik daripada Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia ini hanya menunjukkan bilangan kes permohonan cerai yang difailkan dan bukan bermaksud semua kes permohonan ini diluluskan dan berakhir dengan penceraian. Pendaftaran kes cerai bagi masyarakat Islam adalah di bawah kawalan dan bidang kuasa Jabatan Agama Islam. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Soalan tambahan, sila Kanga. Terima kasih, Timbalan Menteri. Sebenarnya banyak soalan yang boleh ditanyakan daripada jawapan ini. Cuma keprihatinan saya ialah ketika berlaku pandemik COVID-19, banyak ramai rakyat Malaysia, tak kiralah yang Muslim ataupun bukan Muslim, menghadapi tekanan kewangan, dan ini mungkin salah satu faktor terbesar berlaku kes-kes perceraian. Saya mungkin nak minta sedikit perbandingan dari segi kenaikan, sekiranya kata agak besar berbanding dalam keadaan biasa. Dan juga saya nak tahu apakah sistem sokongan yang diberikan, oleh kerana bila bercerai ni tak boleh duduk serumah, anak-anak kata mungkin mendapat tekanan mental ataupun psikologi. Jadi apakah bentuk sokongan yang disediakan oleh kerajaan dalam keadaan pergerakan yang terbatas? Terima kasih, Kang. Terima kasih Yang Berhormat, di atas soalan dan juga keprihatinan yang ditunjukkan oleh Yang Berhormat Kang. Dan untuk makluman Yang Berhormat dan semua Yang Berhormat yang ada dalam dewan ni, untuk makluman untuk kes perceraian untuk yang bukan beragama Islam, dalam kalau pukul rata lebih kurang satu hari ada kes lebih kurang 18 kes. Dan bagi untuk yang beragama Islam, permohonan cerai untuk yang beragama Islam ni satu hari lebih kurang 21 kes, dan dalam satu jam lebih kurang lima orang yang memohon untuk cerai. Sedang kita bercakap ni dekat dalam dewan ni, ada orang yang tengah mohon cerai. Maksudnya dalam begitu dia punya kontak dan suasana tu. Kita pun risau. Jadi sebab itu Yang Berhormat, saya percaya walaupun bukan dalam konteks ataupun bidang kuasa di bawah parlimen dan juga undang, tetapi saya percaya banyak sistem sokongan yang berada bukan saja di bawah kementerian ini, tetapi juga banyak di dalam bahagian-bahagian ataupun kementerian lain yang telah dilakukan untuk sama-sama memberikan sokongan kepada pasangan-pasangan ini supaya mereka dapat bukan saja dari segi mental tetapi dari segi bentuk sokongan keluarga untuk mereka meneruskan kehidupan dan juga berhadapan dengan pelbagai masalah, terutama